Baik, uh, itu sedikit demo yang saya buat. Bagaimana kalau kita nak menguasai bahasa Arab? Dia kena boleh sampai tahap kita boleh letakkan al-baris dengan betul dan bukan kerana hafal. Dia ada kaedah. Jadi sekarang saya nak masuk kepada kaedah dan untuk makluman dalam sehari dua baru-baru ni kita pergi buat kajian ni kajian di sekolah dan saya tak perlu lah tunjuk apa nama apa semua tu tapi sekarang saya nak tunjuk kenapa orang apa ni bagaimana nak menguasai bahasa Arab tapi saya rasa terpanggil juga ni masa ada beberapa, beberapa minit ni kena tanya juga ni sedap-sedap cakap ni setengah jam Baik. Saya nak bagi tahu cuba dengar bicara ulama ini. Ini. Kenal tak kenal? Ini Dr. Fathul Bari. Ulama muda dari ilmu. Dia cakap satu hari dia ulas tentang isu bila orang bertanya kenapa kerajaan benarkan orang Islam guna kalim orang kafir guna kalimah Allah dalam Injil. Jadi dia cuba macam nak jelaskan isu itu. Dan sekarang kita dengar pendapat dia. Saya tak mau ulas di sudut politik. Itu bukan kerja saya. Sebab kalau cakap politik tak habis sampai bila. Tapi cuba dengar kenyataan dia tentang bahasa. Cuba dengar dia cakap apa? Ini dia kita ni Ini dia yang kita akan Kita akan cikgu dekatkan Yang ini cikgu dekatkan Ini dia yang kita Okey, itu isu lain. Saya tak nak sentuh pasal tu. Tapi saya terkilan bila dia kata bahasa tidak melambangkan agama. Ini salah. Saya terus terang saya kata ini salah, bukan sekadar orang lain ada pendapat lain, saya ada pendapat lain, bukan. Salah. Sebab Allah mengatakan kami turunkan wahyu itu dalam bahasa Arab. Kita tak mahu lahir ulama-ulama yang mengelirukan manusia seperti ini. Kita tak mau. Bila dia cakap dasarnya, kat mana dasar? Hujah mana kamu pakai? Ayat mana kamu guna? Bahawa bahasa Arab bukan agama. Mai saya bawa hujah saya. Mai saya. Bukan saya kata. Dengar sini baik-baik. Ibnu Taimiyah mengatakan, "I'lam ketahuilah an ihtiyaj al al-arabiyyah" melatih dan membiasakan diri Memuasai bahasa Arab You ask the Rufin Akli, dia memberi kepada akal, wal khuluqi dan akhlak, wal dan agama. Jelas, Ibn Tamiyah menyebut bahasa memberi kesan kepada agama. Bahasa sebahagian daripada agama. Ta'firan qawiyan bagiran, dengan kesan yang kuat dan jelas. Wa yu'asiru aydan, dan bahasa juga boleh mempengaruhi, fi musyadahati, dalam meniru gaya sadri hazil ummah generasi awal umat Islam iaitu meneru gaya bayi sahabat kalau kita nak tahu akhlak pribadi sahabat kita kena faham bahasa Arab mina sahabat wa tabi'in daripada sahabat sahabat dan para tabi'in wa musabahatihim wa musabahatihim dan kita meniru sahabat itu tuzidul akhlak dia boleh mencerahkan akal ingat kalau kita belajar bahasa Arab kita tengok cara sahabat Tiru pemikiran sahabat Dia akan menjernihkan akal kita Tapi kalau kita hari-hari pakai seluar jean Pakai baju Manchester United Yang ada Red Devil Duduk atas dada kita Jantung berdeduk kat bawah Gerinti hati makin gelap saya nak pesan kepada anak-anak semua Jangan pakai macam mana yang ada syaitan itu Syaitan merah itu ha, Jangan pakai Kerana dia duduk, dia tutup jantung sebelah kiri dan, dengan maksud dan teman kita berdegup di bawah lambang syaitan. Tolong jangan pakai. Nak pakai baju bola cari yang tak ada gambar syaitan, pakailah. Tapi kita bangga dengan gaya pemain bola. Kita tiru semua pemain bola sedangkan ulama kata meniru sahabat itu boleh mencemarikan akal kita. Tolong dengar baik-baik saya pesan. Tolong lepas ni jangan pakai. Amboi ustaz sayangnya t-shirt Manchester United ni saya beli ori oh, ustaz mahal. Ori ke tak ori ke buang lambang syaitan tu pakai Lepas tu kalau bawa pakai yang tu dalam semayang Gerenti Tuhan tak terima semayang tu Sebab ada syaitan Lagikan ada najis Ada taik pun Tuhan tak terima Taik cicak pun tak boleh Ini syaitan Syiar Yahudi Tapi kita semua tak sedar Anak kita telah dibasuh otak mereka di itu jadi dekat Kelantan bila malam mereka nak tanding sunyi kota baru datang sini sunyi imam ustaz tak mau wiri panjang malam kalau Kelantan main bola tak mau wiri panjang sekawan saya cerita pada malam tu dia tahu perlawanan ATM lawan apa ni Kelantan sebelum apa separuh akhir jadi nampak bila nak wiri panjang makmum ni gelisah sebab nak balik tengok bola. Lalu ustaz ni pun ridik pendek, baca doa pun pendek. Dia kata apa pula? Ay, laju ustaz murid mana ni? Ustaz nak balik tengok bola ke? Pula. Ustaz tu pula yang kena. Lepas tu yang pelik sekali, saya pakai macam ni lah. Saya so, pakai macam ni. Dengan baju gini lah. Sebab pakaian saya ni je. Kalau jumpa kat mana-mana pakaian ni, saya lah tu. Saya so, tak ada baju lain. Ha? Jadi memang saya ada di mana-mana Kalau di Kelantan tu di mana-mana saja ada saya Sebab saya letak benda banyak tepi jalan Jadi bila saya pergi pam minyak Tok ni budak yang pam minyak tu tanya saya Ustaz tak tengok mana lah Masa tu waktu asal Eh sorry terengganu lewat Kelantan Ustaz tak tengok bola ke? Saya kata bola apa? Kan waktu asal mana orang main bola? Dia kata tak ada Ustaz hari ni kelantan lawan terengganu ni. Bila? Sekarang lah Oh jadi maknanya Budak bola pun dia dah cop dan kepada dia Ustaz ni suka bola Maknanya dalam pemikiran dia Bola ni disukai oleh siapa saja Saya nak cerita kuatnya pengaruh Yahudi Brainwash kita punya otak Basuh pemikiran kita sampai Bola ni tak kenal siapa Kalau malaikat jadi penduduk bumi pun Barangkali malaikat juga pergi tengok bola Jin tak sekira lah, syaitan melambak tu, jin syaitan melambak malaikat tu. Jadi, ini saya nak cerita, meniru sahabat tu macam tu lah. Sebagaimana kita meniru bintang-bintang pujaan kita. Oh, saya tahulah, ada yang suka tiru Nimar, Nimar Brazil tu. Ha, yang bojeng, yang macam ayam. Hmm? Ada? Maaf lah, kalau ada terkena-kena, memang nak suruh kena. Ha? Jadi, kalau dekat Kelantan dia tinggu ni Dia tinggu pia Sebab pia buat bojeng macam tu Maka ramai yang tinggu Ah ha, Pergi main Jumat pun macam balon ayah ni Masya Allah Tiru ni pengaruh Maka kalau kita boleh tiru bola macam tu Nabi Ibnu Tanah kata kita kena tiru sahabat macam tu Sebab dia akan mencergaskan otak kita Dia kata Warusha bahatuhum tuzidul aqla wa'ad-din meniru mereka boleh mencergaskan akal dan agama dan akhlak. Wa ايضا Ibnu Tamiyah kata lagi, fa inna nafsal lughatil arabiyyah sebenarnya jiwa bahasa Arab itu minad din dengar-dengar. Fa inna nafsal lughatil arabiyyah minad din. Sebenarnya bahasa Arab itu sendiri, jiwa bahasa Arab itu sendiri daripada agama. Minad din. Maka macam mana tiba-tiba Fathul Bari kata bahasa tidak menambangkan agama. Benar Bila kita bercakap tidak ikut nas, maka itulah jadi bila kita cakap ikut, ak ikut akal, ikut logik. Bahaya! Bahaya. Kemudian, dengar lagi. Wa ma'rifatuhah dan mengetahui bahasa Arab itu fardun wajib. Ini menitanya kita Last ni last, poin akhir. Poin akhir, saya pun tak nak sama dia nak balik kota baru. Jauh. Lepas ni terus balik kota baru. Sebab esok saya kena mengajar pagi. Hmm? Wa ma'rifatuhu fardun wajib. Dan mengetahui bahasa Arab itu fardun wajib macam solat. Sebab fa inna fahmal kitab wa sunnah fardun. Karena memahami Quran dan hadis itu wajib. Siapa tak mau faham Quran dan hadis berdosa dan dia akan disoal oleh Allah di hari akhirat. Sebab dia tak mau belajar Quran. Dia hanya belajar Quran setakat ikhra, setakat abata. Kemudian boleh baca untuk tunggu asimati. Itu saja esok Allah Ta'ala akan tanya kenapa kamu belajar tajwid saja kenapa kamu belajar taranum saja kenapa kamu tak belajar makna dan amalkan maksudnya ingat Ibn Tamir kata dan wala yufham Quran takkan akan diberi pahami illa bifahmi lughal arabiyah mengaitkan dengan kita faham bahasa Arab wa ma la yatimul wajib illa bihi dan apa yang tidak boleh kita faham dengannya melainkan dengan bahasa Arab maka dia juga jadi wajib benar-benar wajib kalau tak boleh faham dengan bahasa Arab maka bahasa Arab jadi wajib maka anak-anak sekalian saya nak beritahu bahasa Arab wajib dipahami untuk nak faham bahasa Arab saya ada cara lah tapi saya nak tunjuk satu video pernah dengar tak? ini saya tak ingat dah ceritanya apa syahadah cinta kan nama tak ingat saya saya dah cinta ke saya nak cinta ok last kali video penutup ini yang belakang tu budak brutal lah brutal kan brutal orang kata tak panggil lobby budak ni walaupun dia nampak rock tapi dia baik dia nak belajar bahasa Arab tapi masa dia pergi pondok sebab akhlak dia itu belum layak untuk dia belajar ilmu guru dia suruh dia pindah air dia ambil air daripada kolam masuk dalam dalam tempayan tu je kerja dia hari-hari dia tengok kawan-kawan dia semua semua kena semua dia belajar kat pesantren tapi dia kena tunggu jadi dia akhir-akhir dia tak dia marah dia tinggal pondok itu dia pun keluar dan bergelar keluar pondok dengan tanpa kebenaran guru lama kelamaan dia insaf bila dia insaf dia rasa nak balik semula pondok tu dan ini ...selap dia balik pondok itu. Cuba dengar. Apa yang saya nak minta kita perhati dalam dialog ni, masa dia jumpa guru dia, guru dia pada hari itu memberi kebenaran sekarang kamu boleh belajar membaca. Maka untuk pelajaran pertama, kamu belajarlah Nahwu dan Saraf. Yang menarik dalam drama Indonesia, ini menyebut pelajaran Nahu Nasarah iaitu bahasa Arab maksudnya. Kenapa benda ini ditonjolkan dalam drama Indonesia? Sebab mereka biasanya masyarakat yang lebih peka dengan agama. Kita kat Malaysia tak ada sebuah drama ni. Tak ada sebuah pun drama sebut Nahu ke Sarah ke Belarah ke tak ada. Kat Malaysia dia tahu makan-makan-makan. Kereta besar, kereta besar. KL Gangster, KL Gangster. KL Drift, evolusi, evolusi. Akhirnya jadi gila babi. Maaf eh? Tak ada kerja lain ha? Lepas tu malam-malam Roda-roda Kuala Lumpur Pusing tayar Mak rempik sana Mak rempik sini Dan yang bahaya sekarang ni Yang jadi mak rempik Bukan budak-budak macam Kamu super bikers yang motor besar-besar kalau saya datang daripada kota baru ni ahad memang saya jumpa bos besar, -besar motor macam helikopter oh. Baik, sekarang tengok dialog ni.